pengganti kita mesti. Sejak tadi macam lagu lagu jago tu, tapi mesti ni. Dah lepas sejak mula kita macam tu. Sejak mula bertentang mata, lidah kau tak terkata. Oh,
lagu daripada Terjogo kita. Sebuah lagu daripada Terjogo kita sejak mula bersentai mata. Permintaan akan daripada pengantin perempuan tak jelah. Jadi semoga berpuas hatilah dengan permintaan tadi. Jadi kita sekarang ni part 12 dan menunggu Azal lah kita. Dan beri perhormatan kepada waktu asal lah dah. Asal 417 lah. 418 lah dah. Tak lama tengok sini 417 lah. Tak apa lah. Jadi kita rehat sebentar lah untuk memberi laluan kepada waktu asal. Yang mana nak segani itu boleh lah. Bersiap sedia lah sebentar lagi kita nyanyi boleh selagi dua lagi dah. Habis pun terima kasih kepada saudara-saudara warga-warga kita yang sudi bertandang ataupun sudi meluangkan masa pada petang ini bersama kita di majlis perkahwinan saudara-saudara kita belakang ni bukan orang lain dah.